Saya tengok ada siapa ustaz mana lebut dalam TV kata, dalam hadis Nabi kata siapa yang tak berdoa bersama ramai-ramai bersama dengan imam, maka dia tu orang sombong, munafik apa semua. Pertama, tak ada hadis yang macam tu. Wallahi, kalau ada, tentulah ulama jadikan doa bersama dengan imam menjadi wajib. Tengok Imam Syafi'i kata apa dalam kitab dia Al-Um, bila dia bahas benda ni. Imam Syafi'i dia petik hadis Ummu Salamah kata, Nabi selepas daripada salat makatha qalilan, dia duduk sekejap. Ibnu Shihab kata, aku berpendapat Nabi duduk sekejap kerana Nabi nak bagi orang perempuan bangun dulu supaya tak bercampur dengan orang lelaki. Kemudian Imam Syafi'i sebut riwayat Ibnu Abbas, kana raf'u saut ba'da insiraf an-nas min as-salah fi 'ahd Rasulillah. Adapun angkat suara selepas daripada solat tu berlaku pada zaman Nabi dengan takbir dan tahlil. Imam Syafi'i rumus. Kata Imam Syafi'i, wa akhtarul imali lil imam wal ma'mum an yukhfiya bizikr. Aku pilih untuk imam dan makmum supaya mereka itu mendiamkan zikir, yukhfiya zikr, untuk mereka itu memperlahankan zikir. Kecuali jika imam mau an yuta'allama min, untuk orang belajar daripada dia. Fa idza tu'allima min fasir, maka apabila orang telah belajar daripada dia, maka dia perlahankan. Kemudian Imam Syafi'i kata, Nabi SAW tu selepas daripada semayang, kadang-kadang dia duduk sekejap berzikir, kadang-kadang dia tidak berzikir, dia terus bangun, kadang-kadang dia tunggu sekejap bagi orang perempuan pergi, macam-macam benda dia buat. Dia kata kadang-kadang dia kuatkan zikir kerana dia mahu orang belajar. Kalau kamu bertanya aku, kata Imam Syafi'i, seperti apa? Nescaya aku jawab, kata Imam Syafi'i, seperti mana dia pernah semayang di atas mimbar. Dalam riwayat hadis, Nabi pernah semayang atas mimbar. Kenapa dia semayang atas mimbar, kata Imam Syafi'i? Kerana dia mau makmum di belakang tengok macam mana cara dia semayang. Kerana orang belakang tak nampak. Bila dia nak sujud, dia tunduk, dia tunduk ke belakang. Masa dia nak rokok, dia rokok atas mimbar. Dalam hayat dia, dia bukan duduk semayang atas mimbar. Tapi dia semayang atas mimbar bila time dia nak bagi orang belajar. Demikian kata Imam Syafi'i, imam mengangkat suara dia apabila dia nak bagi makmum belajar. Apabila mereka telah belajar, dia tak perlu angkatkan suara. Seperti mana Nabi, dia katakan. Maka dengan itu, aku suka. Maka makmum, orang yang semayang, selepas semayang boleh pergi terus. Ataupun boleh tunggu sebentar. Dia boleh pergi selepas daripada imam bagi salam, kata Imam Syafi'i. Ataupun tunggu sebentar bersama imam. Jika dia tunggu sebentar sehingga imam pergi, itu lebih aku sukai. Itu kata Imam Syafi'i. Dalam kitab ada Al-Um. Itu Muhammad bin Idris Al-Syafi'i, imam mazhab Syafi'i. Ini bukan Syafi'i lain ni. Syafi'i, yang Syafi'i yang ada pahabang, kita pun tak tahu Syafi'i ni yang mana satu. Ini teks Imam Syafi'i. So itu teks dia. Jadi kalau siapa nak duduk, duduk lah. Nak kata orang bangkit telah jadi setan, jadi apa? Ay. Dia kata tak doa. Bukan tak doa, setengah orang dangkal pengetahuan dia. Solat maksud apa? Solat maksud doa. Masa kita sujud doa tak? Dia kata mana doa, saya tak kerti bahasa Arab. Hang punya masalah dengan umat orang. Pertama, manusia boleh doa lah dalam bahasa yang dia kerti. Kemudian selepas manusia bagi salam, bagi tasyahud. Tasyahud ni tuan-tuan panggil tahiyat kan? Tahiyat kan? Tahiyat. Tasyahud ataupun tahiyat, kita disuruh berdoa. Nabi kata summa du'u ma badalah, dalam riwayat Tirmizi, dalam riwayat An-Nasa'i. Kemudian dia doa lah apa yang dia mahu. Dan sebagai riwayat, summa yatakhayyaru minal kalami masya. Kemudian dia pilih lah apa yang dia nak doa. Kemudian dia bagi salam. Doa yang mustajab, doa selepas daripada
tahiyat sebelum memberi salam. Sehingga Syekhul Islam Ibn Taymiyah rahimahullah, dia berpendapat hatta salatul istikharah, dia berpendapat doa istikharah itu diletak selepas tasyahud sebelum memberi salam. Itu pendapat yang dia bagi. Kalau kita nak letak lepas tu pun tak apalah, ada dua kaul dalam masalah tu. Tapi ertinya janganlah bila tengok orang tu bangkit nak pergi kerja, tengok tak doa langsung. Mana han tahu? Han doa. Tadi saya doa dengan Tok Imam. Tok Imam han doa apa? Mana saya tahu? Tanya dia. Jadi dia kata kat orang, dia pun tak tahu. Siapa nak doa, doa lah. Janganlah berkelahi lah masalah ni. Tetapi jika ditanya kita, ada tak mana-mana riwayat yang menunjukkan Nabi selepas semayang? Nabi semayang sehari 5 kali. Sepanjang umur dia semayang dipardukan. Ada tak Nabi doa bersama dengan imam makmum ramai-ramai selepas solat fardu dalam mana-mana riwayat yang sahih? Jawapannya tak ada. Oh, kami nak buat juga. Ikutlah hang. Tapi hang tanya ada riwayat ke tak? Dak. Hang nak buat juga terpulanglah.